bahan-bahan dah siap. Jom kita meroti. Masukkan air dulu. Lepas tu telur ayam. Satu sudu teh garam. Gula kastar. Susu tepung. Margarin. Cream kefine. Korang boleh guna dua-dua belah tangannya. Aku sebab nak rakam. Lepas tu jangan bagi melekat dekat bekas uli ni. Tepung high protein. Masukkan tepung high protein. Korang jangan ketuk-ketuk dia tau. Biar dia berbukit macam ni. Akhir sekali taburi atas tepung tadi. Okay, korang buka bread maker tu. Okay. Lepas tu tanggalkan penutup ni. Tempat ni untuk kita masukkan penguli dough tadi. Pastikan bahagian ni di depan. Lepas tu korang tolak masuk sampai bunyi ketuk. Tu dia dah betul-betul masuk. Tutup pintu bread maker rapat-rapat. Pergi ke bahagian setting. Pilih gambar roti. Tekan sampai nombor 1. Bila dah naik nombor 1, tekan lagi sampai naik setting yang ke 10. Setting yang ke 10 ni untuk setting uli dough. Bila dah naik, tekan butang start. Jangan tekan butang lain. Tekan butang tu. Bila dah tekan tu, dia akan bunyi mesin tu lah. Mesin tu tengah moli. Tapi yang ni tak boleh dengar lah sebab dah padam dia punya sound. Dia akan uli selama 1 jam 30 minit. Dalam masa 1 jam 30 minit, kita boleh buat kuah caramel.